Salib merupakan suatu peperangan yang paling lama tempohnya dalam sejarah manusia antara orang Islam dan Kristian. Di sesetengah negara, ia dianggap sensitif lantaran melibatkan dua agama itu. Ironinya, filem-filem berkenaan yang diterbitkan oleh Hollywood boleh pula ditayangkan dan ditonton oleh semua orang padahal wujud bias yang melampau Perang Salib membabitkan tempo sehingga berabad-abad lamanya melibatkan beberapa pusingan Ada yang mengatakan sembilan pusingan ada pula yang mengatakan hingga tiga atau empat pusingan. Episod ini sekadar membahagikan perang salib kepada beberapa fasa merujuk kepada tokoh pemimpin perang iaitu Maudud, Imaduddin, Nuruddin Az-Zanki dan fasa terakhir Salahuddin Al-Ayubi. wajar dianggap sebagai pemimpin pertama yang melancarkan gerakan pembebasan Al-Quds selepas Baitul Maqdis jatuh ke tangan tentera-tentera salib pada tahun 1099. Beliau telah melancarkan perang ke atas kota Urfa dan berjaya mencapai kemenangan. Dalam kempen untuk membebaskan Baitul Maqdis itu, Maudud telah pergi ke Damsyik untuk mendapatkan sokongan lebih ramai lagi daripada umat Islam. Bagaimanapun, pada tahun 1113, sewaktu beliau berkunjung ke Masjid Umayyah di Damsyik, Maudud telah dibunuh oleh Hashashin. Dipercayai daripada peristiwa inilah timbul perkataan assassin yang bermaksud pembunuh upahan. Hal ini merupakan pengajaran zaman berzaman bahawa golongan pembelot boleh wujud dalam perjuangan Islam dan ini pernah berlaku dalam zaman para nabi sebelum ini. Ia juga mengingatkan kita kepada golongan Bani Israel yang sebahagiannya menolak gerakan pembebasan Al-Quds tajaan Nabi Musa alaihissalam seperti yang digambarkan oleh Allah dalam surah Al-Maidah ayat 20 hingga 26. Pergilah engkau bersama dengan Tuhan engkau dan berperanglah kamu berdua. Sesungguhnya, kami hanya duduk menunggu di sini. Juga dalam surah Ash-Shaf ayat 5, ucap Nabi Musa kepada Bani Israel. Wahai kaumku, kenapa kamu sekalian menentang dan menyakitiku sehingga kamu tidak mahu berperang di jalan Allah? Padahal kamu mempercayaiku sebagai seorang Rasul yang diutuskan oleh Allah kepada kamu. akibat daripada keengganan bani Israel itu Allah murka kepada bani Israel lalu mereka dibiarkan sesat di wilayah Sinai selama 40 tahun Perjuangan Imaduddin seterusnya disambung oleh anaknya sendiri, Nuruddin Azinki. Az anaknya juga memiliki kepribadian yang serupa dengan bapanya. Beliau juga daripada aliran sekolah pemikiran Al-Ghazali dan al tartusi yang antara lain terkenal dengan aliran kesufian namun tidak menolak aliran politik dan jihad. Nuruddin terkenal dengan sifat warak di samping mempunyai semangat jihad yang tinggi. Beliau telah mengumpulkan satu gerakan militeri untuk merebut kembali Al-Aqsa dari tangan tentera salib. Nuruddin kemudiannya meneruskan kempen yang dilakukan oleh ayahnya, Imaduddin dengan menguasai kota Inab pada tahun 1149. Dalam zaman Nuruddin inilah, Pope Eugenius ketiga memilih Padre Bernan yang petah berbicara bagi pihaknya. Padre Bernan berjaya membakar semangat penduduk Eropah khususnya dalam kalangan para pembesar dan raja-raja. Hasilnya, Louis ketujuh, Raja Perancis, Raja Jerman Konrad ketiga berjaya dipengaruhi bagi menyokong gerakan Salibiah dan juga mengekang kebangkitan tentera-tentera Islam di bawah Nuruddin. Bagaimanapun, Nuruddin bernasib baik kerana memiliki ketua tentera yang hebat yang bernama Asaduddin Shilku yang lebih dikenali dengan nama Syirku. Adik Syirku ialah Najmudin Ayub. Najmudin Ayub inilah ayanda kepada Salahuddin Al-Ayubi yang terkenal dalam membebaskan Al-Quds. Tentera ini merupakan tentera yang terlatih dan hebat Mereka memberikan sokongan padu kepada Nuruddin Dalam usaha membebaskan Al-Quds Sebelum Nuruddin melancarkan peperangan Beliau memastikan pentadbirannya berada dalam keadaan yang baik dan stabil Beliau melakukan reformasi ke atas pentadbiran dan pendidikan. Beliau membina semula bangunan termasuk sekolah agar rakyat mendapat pendidikan yang secukupnya, terutama dalam bidang pendidikan agama. Ini berlaku sekitar 30 tahun. Pada tahun 1164 berlaku perang harim iaitu di Syria. Ia merupakan peperangan terbesar dan terpenting buat Nuruddin. Nuruddin dan tentera-tenteranya berjaya menewaskan tentera-tentera salib. 10000 tentera salib berjaya dibunuh dan 10000 lagi menjadi tawanan perang. Antioch dan Tripoli dapat dikuasai. Malah raja-raja Antioch dan Tripoli juga dapat ditawan. Beliau berjaya menyatukan Syria sekaligus menambah kekuatan kerajaannya. Nuruddin mengambil alih Damsyik daripada Gubernur Muhyiddin Umar yang dianggapnya lemah dalam menghadapi gerakan salib. Malah secara diam-diam menjadi pembelot kepada kepimpinan Nuruddin. Berita ini tersebar di seluruh Eropah Gerakan di bawah pimpinan Nuruddin ternyata memberi ancaman besar kepada tentera-tentera salib. Pada tahun 1163, Amalrik menaiki tahta sebagai pemimpin tentera salib yang baru. Amalrik bercita-cita untuk menguasai Mesir daripada kerajaan Fatimiyah Mesir. Kerajaan Fatimiyah dilihat berada dalam keadaan lemah memandangkan kepada masalah dalaman. Akibatnya, Syawar, menteri utama Fatimiyah pada masa itu, memohon mendapatkan bantuan daripada Nuruddin untuk menguatkan kedudukan Fatimiyah. Secara khusus, Nuruddin diminta untuk berdepan dengan Dirham yang merupakan musuh politik Syawar. Dirham pula dalam masa yang sama meminta bantuan daripada tentera-tentera salib di samping balasan untuk menyerahkan Mesir kepada tentera salib. Hal ini sememangnya merupakan cita-cita pemimpin tentera salib Amalri. Nuruddin mengirim pasukan tentera yang dipimpin oleh Syirku dalam pertempuran di Kaherah itu, tentera-tentera Syirku mencapai kemenangan. Syawar lalu semakin menapak kukuh di Mesir, manakala Syirku pula dilantik sebagai Perdana Menteri Mesir. Dalam pertempuran ini, Syirku tewas pada tahun 1169 dan digantikan oleh anak saudaranya sendiri iaitu Salahuddin Al-Ayubi. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sent the Seljuks the Seljuk Muslims then the Turks Muslims under the leadership of Nuruddin Mahmud al-Shahid Nuruddin Mahmud was Turk he fought European crusaders. He intercounted them in Syria, in Lebanon, in Jordan here. One of his soldiers was called Salah Din, the great Sultan in the history of Islam. One man faced one continent, faced Europe. With its savage and the cruel troops, Richard II of England in the year eleven ninety two used to have a soup for his breakfast from the brains of the kids in Acre or from Acre, Acre, a nearby city to Jerusalem. It was under siege. These crusaders killed about 10 million people, 10 million people, mainly Arabs, in Palestine and in the area around. But Salah din fought them, not by his sword. He was noble by his يعني, humanitarian method and methodology. And he gained victory. Against those, he was the sport of Islam, the miracle of the place and the time of the religion. First, he prepared the area ideologically. The Quran was the curriculum. Ulama were the pioneers. Salahuddin Laludilante menteri. ketokohannya semakin naik dan pada masa itu beliau bernaung di bawah khalifah Al-Adid Apabila Khalifah Al-Adid wafat Salahuddin mengambil langkah penting iaitu dengan menghancurkan dinasti Fatimiyah dan mengembalikan Mesir di bawah kerajaan Abbasiyah yang berpusat di Baghdad. Dalam pada itu, Nuruddin wafat pada tahun 1174. Kewafatan memberi rahmat bagi mengelakkan perseteruan dalam kalangan umat Islam pada masa itu daripada terus berpecah dua sama ada menyokong Nuruddin ataupun menyokong Salahuddin Salahuddin eh uh, fought about 74 battles and he encountered 22 European kings and he gained victory against them in Jerusalem on uh, the 2nd of October 1187. Then the Mamluks came. Sebagai mana yang disebutkan sebelum ini, Nuruddin telah memainkan peranan yang cukup penting dalam melancarkan gerakan jihad untuk membebaskan Al-Quds. Umat disedarkan menerusi khutbah Jumaat, kuliah dan sekolah berapa buah kota dirampas daripada tentera tentera salib Kemenangan Nuruddin merebut Urfa atau idesa khususnya sangat penting dalam konteks membina semangat umat Islam pada masa itu Nuruddin pernah digelar sebagai Qaid Al-Azam yang bermaksud pemimpin agung. Ia demi menghargai sumbangan besar beliau kepada umat Islam dalam membebaskan Al-Quds. Kepimpinan Nuruddin membawa kepada peralihan kepimpinan gerakan pembebasan Al-Quds beralih kepada Salahuddin Al-Ayubi. Dalam masa yang sama, beliau cuba mengukuhkan kestabilan Mesir khususnya di wilayah barat Mesir. Untuk itu, beliau berjaya menguasai bahagian utara Afrika iaitu kota Tripoli, yakni Libya dan kota Tunis ataupun Tunisia. Selepas itu, barulah beliau melancarkan serangan demi serangan ke arah Palestin. Salahuddin tewas dan nyaris ditawan. Lalu beliau kembali ke Mesir untuk mengukuhkan kekuatan ketenteraannya. Pada tahun 1171, Khalifah Al-Adid, Khalifah Kerajaan Fatimiyah pun wafat. Salahuddin lalu menyingkirkan kekuasaan Fatimiah di Mesir dan mengembalikan Mesir di bawah Abbasiyah di Baghdad. Sekaligus membina kerajaan Ayubiah yang bernaung di bawah Khalifah Abbasiyah. Seperti disebutkan sebelum ini, pada tahun 1174 Nuruddin wafat sekaligus mengelakkan perpecahan umat Islam kepada pro Nuruddin dan pro Salahuddin. Salahuddin yang memimpin Mesir pada masa itu telah membuat rombakan besar-besaran dalam pentadbiran Mesir. Beliau menggantikan seluruh hakim dan kadi beraliran Syiah dengan hakim dan kadi yang beraliran sunni. Lalu pada tahun 1187, Salahuddin berjaya membebaskan Al-Quds dengan berjaya merebut kembali Jerusalem. Richard pertama Lionheart dari England yang memimpin tentera-tentera salib akhirnya ditawan namun dia dibebaskan dengan membayar tebusan dengan nilai yang amat tinggi. Upayan salib ini membuktikan bahawa jihad hakikatnya amat relevan dalam Islam apabila maruah Islam tercalar. Toko-toko seperti Maudud, Imaduddin, Nuruddin dan Salahuddin sewajarnya dikaji dan diambil iktibar. Baitul Maqdis selanjutnya kekal aman sentosa di bawah pemerintahan Islam hinggalah ke tahun 1917. Saksikan episod akan datang perencanaan Yahudi Zionis untuk mendapatkan tanah Palestin.